Pada suatu pagi yang indah, di hadapan Istana Tiga Benua, Raja Laksamana dan Tuan Puteri Lindungan Bulan sedang menyambut rombongan peminangan daripada Datuk Orang Kaya Besar dan Tuan Puteri Gondan Gentasari. Kemudian, ikatan tali pertunangan termeterai antara Raja Anggun Cik Tunggal dengan Puteri Gondan Gandaria. Setelah perbincangan antara Raja Laksamana dan Datuk Orang Kaya Besar dipersetujui oleh kedua-dua belah pihak. Keesokan harinya, Raja Anggun Cik Tunggal pergi ke negeri Tiga Benua dan segera disambut oleh Raja Laksamana. Di balai penghadapan, Raja Laksamana menyuruh Raja Anggun Cik Tunggal berlayar ke negeri Teluk Tambang Papan dan berjumpa dengan Raja Berdurai Putih. Raja Laksamana pun menitahkan para hulu balang mengikut Raja Anggun Cik Tunggal berlayar ke Teluk Tambang Papan. Kemudian, Raja Laksamana membawa Raja Anggun Cik Tunggal ke Jambatan Larangan dan menyuruhnya berlayar dengan menaiki dendang panjang. Setelah 7 hari 7 malam, Raja Anggun Cik Tunggal pun menitahkan kelasinya untuk melabuhkan dendang panjang di tengah lautan Sungai Gila. Setelah ditinggalkan berlayar oleh Raja Anggun Cik Tunggal, Tuan Puteri pun mula terasa pilu dan menangis kerinduan. Lalu Tuan Puteri mengambil keputusan untuk berlayar mencari keberadaan dendang panjang dan meminta izin ayahanda dan bondanya. Maka ayahanda dan bondanya pun setuju dan membenarkannya. Si kembang Cina membongkar saut dan layar lancang kuning dikembangkan lalu memasang meriam 9 kali setelah mendengar titah Tuan Puteri Gondang Gandaria untuk mula berlayar. Setelah 3 hari 3 malam berlayar, sampailah lancang kuning di lautan Sungai Gila dan terlihatlah oleh Tuan Puteri akan kapal dendang panjang. Lalu Tuan Puteri menyuruh kelasinya berlayar dan berlabuh berhampiran dengan dendang panjang. Bujang Selamat yang sedang meninjau sekeliling ternampak akan lancang kuning terus memberitahu Raja Anggun Cik Tunggal tentang perihal tersebut. Dengan tenangnya, Raja Anggun Cik Tunggal menyuruh Bujang Selamat memeriksa Tuan Empunya lancang kuning. Kemudian Bujang Selamat pun berseru nyaring bertanyakan mengenai perihal lancang kuning. Setelah Tuan Puteri mendengar pertanyaan tersebut, Tuan Puteri pun menyuruh si kembang Cina menyahut pertanyaan Bujang Selamat. Lalu si kembang Cina membalas segala pertanyaan sehingga mencabar keegoan Raja Anggun Cik Tunggal. Maka Raja Anggun Cik Tunggal pun berangkat ke haluan dendang sambil menyuruh Bujang Selamat memasang meriam gempak gempita. Lantas asap meriam itu naik ke atas udara dan pelurunya mandi dekat dengan lancang kuning. Lancang kuning pun membalas serangan meriam setelah Tuan Puteri menyuruh si kembang Cina memasang meriam sapu rantau. Asap meriam yang berpelangi naik ke permukaan udara dan jatuh hampir dengan dendang panjang. Tuan Puteri yang telah melihat wajah Raja Anggun Cik Tunggal yang sedang marah terus menukar pakaian keperempuanan dengan segera. Setelah dilihat oleh Raja Anggun Cik Tunggal akad dindanya itu, maka ia pun kemalu-maluan. Arakian Tuan Puteri pun berseru dengan rajuknya. Hatta setelah terdengar kata-kata Tuan Puteri, maka Raja Anggun Cik Tunggal pun menyerahkan bunga kapas untuk memujuk hati andindanya itu. Lalu disambut pemberian tersebut, seraya Tuan Puteri meminta keizinan untuk pulang ke negeri Tiga Benua. Raja Anggun Cik Tunggal pun melepaskan adindanya pulang dengan kiriman salam buat keluarganya. Setelah mereka berdua selesai berkata-kata, kedua-dua kenaikan itu pun berlayarlah menempuh arus laut yang deras.